Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, kita hari ini kita sambung pembelajaran kita uh, bab 4 nisbah kadar dan kadaran. Sat topik 4.3 kadaran. Okey. Kita sambung. Uh, cikgu tutup uh, mikrofon untuk cikgu jatuhkan laptop cikgu eh eh tutup kamera cikgu present Okey, kita sambung. Empat tiga kadaran. Okey, kita refresh balik. Empat perpuluhan satu dengan empat 4.1 dua. Empat satu kadar dan empat dua. Eh, empat satu nisbah dan empat dua kadar. Okey, empat satu nisbah. Nisbah ni apa nisbah? Nisbah. Okey nisbah ni dia adalah hubungan antara dua kuantiti yang sama. Ha dua uh, nisbah adalah hubungan antara dua kuantiti yang sama. Contoh dia a uh, contoh lah a uh, 2000 gram nisbah 5000 uh, gram ataupun kita boleh tulis 2000 per 5000. Ah ha, ni adalah nisbah. Hubungan antara dua kuantiti yang sama. Yang sama tu maksudnya apa? Samanya maksudnya ni adalah gram, ni adalah gram. Ah uh, kuantiti jisim ataupun kuantiti berat. Nah. Ha, tu nisbah. Okey. Kalau 4.2 kadar Ha, kadar ni apa kadar? Kadar ni dia adalah hubungan antara dua kuantiti yang berbeza. Ha, hubungan antara dua kuantiti yang berbeza. Maksudnya apa? Contoh. Contoh dia hmm, 5 kilometer nisbah 2 jam. Ha, ataupun kita boleh tulis. Uh, 5 kilometer per dua jam. Haa. Uh, ia adalah kadar adalah dua, hubungan antara dua kuantiti yang berbeza. Berbeza mana? Berbeza ni. Kilometer dengan jam. Berbeza lah kan kuantiti yang berbeza. Kilometer ni adalah jarak dan jam ni adalah masa. Ha, uh, tu. Kita refresh balik 4.1 nisbah iaitu hubungan antara dua kuantiti yang sama dan kadar 4.2 kadar ia adalah hubungan antara dua kuantiti yang berbeza. Ha, nah, contoh dia kilometer dengan jam. Okey, untuk 4.3 kadaran. Nah kita nak lihat kadaran. Kadaran ni apa? 4.3 kadaran. Apakah hubungan antara nisbah dan kadaran? Nah, kita lihat. Kita kata kadaran ialah suatu hubungan yang menyatakan kesamaan antara dua nisbah ataupun dua kadar. Kadaran boleh diungkap dalam bentuk pecahan. Ha, nah, Okey ni. Cikgu nak highlightkan di sini. Kadaran ialah hubungan Ya, menyatakan kesamaan antara dua nisbah ataupun dua kadar. Ha, contoh dia. Ha, contoh dia. Dia hubungan antara dua nisbah ataupun dua kadar. Ha, contoh dia. Ha, 5 km. Per 2 jam. Sama dengan ha, dia. Dia kesamaan. Dia kena ada sama dengan. Itu adalah kadaran sama dengan contohlah uh, 10 km per 4 jam ha ni adalah kadaran dia adalah hubungan kesamaan kenapa kesamaan sebab dia ada sama dengan antara dua nisbah ataupun dua kadar ha ni adalah kadar ha ni adalah kadar ha tu adalah kadaran okey faham okey kita lihat 45 perkataan dalam masa 5 minit. Sama dengan 540 perkataan dalam masa 60 minit. Ha, dia sama. Dia ada sama. Dia sama. Okey. okay. Kita lihat soalan. Kita lihat soalan. Kita lihat contoh dia. Ikut kan. Okay. Kita lihat. Contoh tujuh. Tulis satu kadaran bagi setiap situasi yang berikut. Jika 10 biji kacang mempunyai jisim 17 gram, maka 30 biji kacang mempunyai jisim 51 gram. Ha, macam mana kita nak tulis? Ha, kamu tulislah. Ha, ni, ni dah ada. Cikgu tulis kat sini A. 10 biji kacang mempunyai jisim 17 gram. Ha, kita tulislah. Uh, 17 gram Per dengan 10 biji Ataupun kamu nak tulis 10 biji per 17 gram pun Boleh tak salah Tetapi biasanya uh, Biji tu kita kat bawah lah Sebab apa Sebab kita nak cari bilang uh, Satu biji tu berapa gram Kita nak cari berat dia Bukan kita nak cari ni kita nak tulis je ni Haa uh sama dengan 51 gram 30 biji. Ha, 51 gram per 30 biji. Ha, ini adalah kadaran. Okey, cuba kamu lihat kat bawah ni. Biji kepada biji. Biji kepada biji. 10 biji kepada 30 biji. Kamu kena buat apa? Darab ke, tambah ke, tolak ke, bahagi. Ha, kamu kena darab 3. Kan? Jadi yang atas juga automatik kena darab 3. Betul ke darab 3 ni? 17 darab 3 dapat tak 51? kamu ambil kalkulator, kamu tekan. 17 darab 3. Ah dapat 51. Ha jadi betul lah ni kadaran dia ni. kalau bawah darab 3, atas pun dia kena darab 3. Ha macam tu. Okey, faham. Okey, tengok kita lihat contoh B jelajah Lumba Basikal Litua di Langkawi bermula di Kedah dan berakhir di Melaka meliputi jarak sejauh jarak sejauh 1180 km. Jarak ini adalah 23.6 cm pada sebuah peta. Uh, jarak sebenar 1180 km tetapi di atas peta Uh, dia bersamaan dengan 23.6 cm guna skala lah ni. Uh, skala. Dengan keadaan 1 cm mewakili 50 km. Ha, uh, macam mana nak tulis? Uh, dia kata jarak sejauh 1180 km jarak dia di atas jalan 1180. Tulis je. 1180 km per jarak di atas peta 23.6. 23.6 cm. Ha, sama dengan. Sama dengan. Dia, skala dia dia cakap 1 cm mewakili 50 km. Haa. Sebabkan di atas 50, di atas adalah kilometer. Maka 50 kita tulis di atas. Ha, dan sentimeter di bawah. Ha, kita tulis 1 sentimeter di bawah. 1 sentimeter di atas peta ataupun di atas kertas bersamaan dengan 50 kilometer. Ha, macam itulah. Kadar. Okey, faham. Okey, cuba kamu cek. Hmm, Betul ke tidak ni? 23.6 cm nak jadi satu. Macam mana? 23.6 cm nak jadi satu. Kamu kena bahagi dengan 23.6. Kan? Betul kan? Okey cuba. 1.180 bahagi 23.6. Dapat tak 50? Nah. Ambil kalkulator. Tekan kalkulator. 1.180 bahagi 23.6 dapat 50 km. Ha, betul lah tu. Kamu tulis kadaran apabila di bawah bahagi 23.6 maka di atas juga kena bahagi 23.6. Okey, faham. Okey, mudah itu. Okey, kemudian kamu buat latihan ni. Tulis je. Ni tak payah kira, tulis je. Tulis. Okey. Seterusnya. Nah, ini susah sikit ni. Bagaimana anda menentukan nilai yang tidak diketahui dalam suatu keadaan? Hmm, bagaimana anda menentukan nilai yang tidak diketahui dalam satu keadaan? Okay, contoh 8. Kos tenaga elektrik ialah 43 sen bagi 2 kilowatt jam kwc berapa kos untuk penggunaan elektrik sebanyak 30 kilowatt jam okey dia kata kos tenaga elektrik ialah 43.6 sen bagi 2 kilowatt jam kita nak tahu berapa kos penggunaan elektrik sebanyak 30 watt jam ha, berapa sen ah ha, macam tu ah ha, nak selesaikan dia ada dua kaedah kaedah unitari dan kaedah kedua adalah kaedah kadaran. Okey, cikgu ajar dulu kaedah unitari. Kaedah unitari. Uni. Unitari. Uni ni uh, ia adalah satu. Ha, kalau bahasa mudahnya satu lah. Uni. Satu. Satu. Satu bahagian. Ha, satu bahagian. Unitari adalah satu satu bahagian. Okay, kita tulis. Ah, kita buat kat sini. Kaedah unitari. Dia kata 43 Oh, mana lain ni Iru. 43.6 sen per 2 kilowatt jam. Ha, kita tulis kadar. Kadar. 43.6 sen per 2 kilowatt jam. Okey, maksudnya, maksudnya apa ni? 2 kilowatt jam sama dengan 46 sen. Kita cari 1 kilowatt jam ha, berapa sing. Sebab kita nak guna keedah unitari. Jadi kamu kena cari 1 kilowatt jam ha, berapa sing. Ha, macam tu. Jadi, macam mana nak tahu? 1 kilowatt jam berapa sing? Ha, kamu buat sama dengan macam tu. Uh, kamu nak jadikan... 1 kilowatt jam kan. Kaedah unitari 1 kilowatt jam. 2 nak jadi 1. Macam mana 2 nak jadi 1? Ha, kena lah bahagi 2. Betul kan? Okey. Maka 43.6 sen ni juga kena bahagi dengan 2. Jadi kamu ambil kalkulator. Kamu tekan. 43.6 bahagi 2. 21.8 sen. 21.8 sen. Ha, jadi 1 kilowatt jam sama dengan 21.8 sen. Ha, faham? Ha, kaedah unit tadi. Kita cari satu dulu. Satu bahagian dulu. Satu kilowatt jam. Jadi soalan dia nak. Soalan dia nak Uh, kos untuk 30 kilowatt jam. Jadi kita buat per 30 kilowatt jam. Berapa harga? Berapa sing harga dia? Maka 1 kilowatt jam nak jadi 30 kilowatt jam kamu kena darab 30. Kan? 1 nak jadi 30, 1 kena darab 30 lah. Maka 21.8 sing ni juga kena darab 30. Nah, jadi ambil kalkulator, tekan 21.8 darab 30 sama dengan 654 sen. 654 sen. Ha. Jadi untuk penggunaan 30 kilowatt jam, kosnya adalah 654 sen. Ha, dah, sudah. Ni adalah kaedah unitari. Uni. Uni ni satu. Universal. Universe. ah ha, satu alam semesta. ah ha, satulah. Okey, seterusnya. Kaedah yang kedua. Kaedah kedua adalah kaedah kadaran. Tak kisah kamu nak guna yang mana, mana mana, satu. Kaedah unitari atau kaedah kadaran. Sama je. Okey. Kalau guna kaedah kadaran. Dia kata sebelum ni. 43. Eh 2 kilowatt jam. Pengguna, kos dia 43 per 6 sen. Jadi kamu tulis. Sama juga. 43 per 6 sen. Kos. Bagi penggunaan 2 kilowatt jam. Okey, sekarang kita nak cari kos bagi penggunaan 30 kilowatt jam. Ha. Ah. Okey, daripada 2 kilowatt jam nak ke jadi 30. Macam mana 2 nak jadi 30? Ah, kamu kena darab 15. Ah, jadi 43.6 sen ni juga kamu kena darab dengan 15. Jadi darab 15. Ambil kalkulator, tekan. 43.6 sen darab 5. 15. Ah ha, juga dapat 654 sin 654 sin ha, sama aja. Guna kaedah unitari, guna kaedah kadaran. Kemudian kamu tanya cikgu. Cikgu, kalau macam ni baik guna kaedah kadaran sebab dia jalan kerja dia singkat je. Aa, dua, dua sekali buat je. Kalau guna kaedah unitari, unitari kena dua kali buat. Itu kena bahagi dua. Kemudian kena darat 30. Kalau kaedah kadaran terus darat 15. Okey. Sesetengah soalan, dia boleh guna terus guna kaedah kadaran. Dan sesetengah soalan, dia kena guna kaedah unitari. Dia tak boleh guna kaedah kadaran. Kenapa? Ha, contoh dia. Contoh dia. Okey, kamu lihat. Kalau kat sini, 2, km, 2 kilowatt jam, dia boleh terus jadi 30. Ha, kan? dia boleh terus jadi 30. Maka kamu guna kaedah kadaran teruslah. Tak payah guna kaedah unitari. Tetapi, kalaulah soalan ni cikgu tukar. Cikgu tukar, dia jadi uh, 31 lah sini. 31. 31. Okey, 2 nak jadi 31. Boleh ke tidak? 2 nak jadi 31. Tak boleh kan? Ha, 2 darat 15, 30. 2 darat 16, 32. Ha, tak boleh. Jadi, kamu kena guna kaedah unitari. Itu, ha, tu beza dia. Faham? Kalau kaedah kadaran ni kamu boleh guna apabila 2 tu dia boleh terus jadi 30. Ha, kalau 2 tak boleh jadi 31 maka kamu kena guna kaedah uni dari ha, faham? Itu je beza dia. Mudah ya? Tak masalah. ni? Kaedah pendaraban silang. Hmm. hmm, darat silang. Hmm, sama je ni, darat silang. Okey, dah kalau kaedah darat silang ni. Kaedah darat silang. Sama je. Pendaraban silang. secara silang. Ha. 43.6 uh, sen per 2 kilowatt jam sama dengan berapa sen untuk 30 kilowatt jam. Untuk kaedah darat silang, kamu letak pemboleh ubah di tempat kosong iaitu berapa kos untuk 30 kilowatt jam. Kamu letaklah apa-apa pembeli -apa, ubah huruf A sampai lah huruf Z. Tak kisah. Ha, kalau contoh ni dia letak X. Ha, letak X. Ha, macam mana nak cari X? Kamu darat silang. Darat silang. Um, eh, darat silang. Pindah lah. Pindah senang. Ha, ni guna jadikan X perkara rumus per 30. X berada di sebelah kanan. Kan? Yang ni sama dengan ni kat tengah. Yang ni sebelah kiri. Kiri. Ha, nah, yang ni sebelah kanan. X berada di sebelah kanan. Sebelah kanan juga ada 30. Jadi 30 tu kamu kena pindahkan ke kiri supaya nak jadikan X perkara rumus. Ataupun nak jadikan X seorang-seorang berada di sebelah kanan yang Jangan pindah X. Kamu pindah yang bukan X. Itu 30. Pindah ke kiri. Bila pindah 30, 30 ni ia adalah bahagi. Per. Per ni bahagi. Bila pindah ke kiri, dia akan jadi darab. Jadi kamu tulis nombor je. 43.6 per 2 darab 30. Sama dengan. Di okay, sebelah kanan tinggal X. Jadi ambil kalkulator. Tekan je. 43.6 bahagi 2 darab 30 sama dengan 654. Jadi X sama dengan 654 sin. Ha, nah, kita tukar X sebelah kiri sama dengan 654 sin. Ha, nah, dah sudah. So tetapi kebiasaannya kalau sen sen ni sen ni apa sen? Sen ni adalah wang. Wang standard dia kita guna RM. Jadi kamu tukarlah sen tu kepada RM. Macam mana nak tukar? Satu ringgit berapa sen? Satu ringgit adalah seratus sen. Kan? Betul kan? Ha, maka sen nak tukar kepada RM kamu kena bahagi 100. Jadi 654 bahagi 100. Uh, kamu gerak titik. Dua titik ke kiri. Uh, dia akan jadi RM6.54. Si, apa? Sen. RM6. RM6.54. Ringgit eh, Malaysia. 6.54. Okay, dah. Sudah. Faham eh? Okey, seterusnya buat latihan ni. Hmm. Hmm. Okay, habis 4.3 Kita masuk 4.4 Okay Empat bulan empat nisbah kadar dan kadaran. Okey dia gabung semua ni. Kalau sebelum ni kita belajar nisbah nisbah. Belajar kadar kadar. Kita belajar kadaran kadaran. Okey untuk empat bulan empat kita gabung ketiga-tiga ni dalam satu soalan. Hmm. Bagaimana anda menentukan nisbah tiga kuantiti apabila dua atau lebih nisbah Dua kuantiti diberi. Benda ni. Ayat panjang berjela ni. Hmm. Bagaimana anda menentukan nisbah tiga kuantiti. Apabila. Dua atau lebih nisbah. Dua kuantiti diberi. Okey. Contoh sembilan. Kita lihat contoh sembilan. Jika PQ sama dengan tujuh nisbah tiga. Eh. Jika P nisbah Q sama dengan tujuh nisbah tiga. Dan. Q nisbah R sama dengan 3 nisbah 5. Cari nisbah P, nisbah Q, nisbah R. Ha, macam mana ni? Okey, saya tulis kat sini. Bila kamu nak buat sama, kamu tulis nisbah tu. Kalau kamu lihat, dia penulisan dia kiri dengan kanan. Ha, kiri dengan kanan. Ini kiri ni kanan. Kalau kamu tulis kiri dengan kanan kamu tak nampak. Kamu tulis atas dengan bawah. Ha jago tulis atas dengan bawah. Okey, P nisbah Q sama dengan 7 nisbah 3. Ha tulis atas dengan bawah. Ni atas. Ha ni bawah supaya kamu nampak. Kalau tulis kiri kanan tu uh, uh, payah sikit nak nampak. Okey, kemudian ha, settle yang ni. Q nisbah R sama dengan 3 nisbah 5. Ha, kamu gabung sekali. Q nisbah R Q nisbah R sama dengan 3 nisbah 5. Kamu tulis kat bawah. 3 nisbah 5. Okey, faham. Okey, sekarang kamu lihat yang sama. Yang sama adalah Q dengan Q ha, Q Q, Q Sama Okey, sekarang untuk nisbah pertama Ni nisbah pertama lah ni Pertama, dengan nisbah yang kedua Q dia sama ke tidak Okey, Q nya adalah Sama Sebab nisbah pertama Q dia 3 Nisbah yang kedua Q juga Q dia juga adalah 3 Maka kamu boleh gabungkan dia Menjadi P nisbah Q nisbah R adalah tujuh nisbah tiga nisbah lima ha, maka p cikgu tulis balik p nisbah q nisbah r sama dengan tujuh nisbah tiga nisbah lima okey faham ha tu contoh dia sama okey kita lihat contoh dia jika tidak sama Contoh ni, contoh 9 ni, Q dia sama, dia terus sama. Kita lihat contoh 10. Apabila uh, nisbah dia tak sama, kita kena samakan. Okey, contoh 10. Di sudut bacaan kelas 1 jujur, nisbah bilangan buku cerita kepada bilangan buku rujukan ialah 2 nisbah 5. Nisbah bilangan buku rujukan kepada bilangan majalah ialah tiga nisbah dua. Cari nisbah bilangan buku cerita kepada bilangan buku rujukan kepada bilangan majalah. Macam mana nak buat? Kita ya, lihat yang cikgu tulislah. Hmm. Dia kata, nisbah bilangan buku cerita kepada buku rujukan. Kita tulis buku cerita nisbah buku rujukan. Buku rujukan. Ialah 2 nisbah 5. Kamu tulis bawah. 2 nisbah 5. Okey, yang ni faham. Okey, kemudian ayat dia yang kedua. Nisbah bilangan buku rujukan kepada majalah. Buku rujukan kepada majalah. Kamu gabung. Buku rujukan. Nisbah majalah. Hmm. Buku rujukan. Buku rujukan lah kamu tulis dalam satu garis yang sama. Sebab buku rujukan kat sini. Satu baris yang sama lah tulis. Atas bawah. Buku rujukan nisbah majalah sama dengan 3 nisbah 2. Okey, faham? Nampak? Okey, sekarang apa yang sama? Yang sama adalah buku rujukan. Ni buku rujukan, sini buku rujukan. Tetapi dia tak sama, nombornya tak sama. Sini 5, sini 3. Ah, ha, tak sama. Macam mana nak samakan ni? Ah, eh? ha, jadi kamu kena samakan. Ha, macam mana nak samakan? Kamu kena darab silang, lah. Ah. Ha macam 5 dia tak boleh jadi 3, 3 tak boleh jadi 5. Jadi kamu kena darab silang. Jadi 5 ni kamu kena darab dengan 3 dan 2 ni juga kena darab dengan 3. Dan 3 ni kena darab dengan 5. Jadi 2 ni juga kena darab dengan 5. Okey, kemudian tulis. 2 uh, darab 3 6 5 darab 3 15 3 darab 5 15 2 darab 5 10 jadi nisbah buku buku cerita nisbah buku rujukan nisbah majalah sama dengan 6 nisbah 15 nisbah 10 Ah, ha, macam tu. Dah? Sudah faham? Okey. Nisbah ni dia macam pecahan. Kalau kamu boleh kecilkan, kamu kecilkan. Tetapi dalam contoh ni tak boleh kecilkan. 6, 15, 10 adalah nisbah yang terkecil ataupun yang paling mudah lah. Yang terkecil. Tak boleh dipermudahkan lagi. Okey. Faham eh? Mudah itu. Simple. Okey. Buat latihan ni. Seterusnya. Bagaimana anda menentukan nisbah atau nilai yang berkaitan? Macam mana buat ni? Contoh sebelas. Ibu Nuring mencuba resipi membuat roti dengan mencampurkan tepung dan air. Ha, tepung dan air. Nisbah tepung kepada air ialah 5 nisbah 3. Sekiranya ibu Nuring ada 480 gram tepung Berapa jisim air dalam gram yang diperlukan? Okey, ada dua kaedah. Kaedah unitari dengan kaedah pendarabang silang. Hmm. Okey, kita lihat cikgu tulis dua-dua kaedah unitari. Nah, dia kuantiti apa ni? Dia libatkan ni. Uh, untuk contoh uh, sebelah ni. Ha, nisbahnya tepung dan air. Ha, kamu buat. Oh, satu. Unitary. Ah ha, dia kata roti dia campurkan tepung dengan air. Kamu tulis tepung nisbah air. Okey. Tepung 5, nisbah air, 3. Okey. Sekiranya Ibu Nuring ada 480 gram tepung, ha, ni adalah nisbah tau. Nisbah. Ini adalah nisbah. Nisbah. Atau bahagian. Ha. Sebab apa? Nisbah atau bahagian sebab dia tidak ada unit. Ah lima, lima dengan tiga di mana ada unit? Sentimeter ke gram ke kilogram tak ada, Dia tak ada unit. Batu dia adalah nisbah ataupun bahagian. Uh, sekiranya Ibu Nuring ada 480 gram tepung, tepung 480 gram tepung. Jadi kamu tulis bawah tepung 480 gram. Ha, tulis. Berapa jisim air? dalam kran yang diperlukan. Jisim air tak tahu. Ha. Ni adalah nilai. Yang ni adalah nilai ni. Nilai. Kenapa nilai? Sebab dia ada nilai. Sebab dia ada unit. Unit dia apa? Unit dia adalah gram. Dia nilai. Ha, macam tu. Jadi macam mana kita nak guna kaedah unitari? Nak cari berapa jisim air yang diperlukan. Okay, kamu guna maklumat yang ada nisbah dan ada nilai. Yang mana ada nisbah dengan nilai? Tepung ke air? Tepung ke air. Di mana dia ada nisbah dan juga ada nilai? Ada nisbah dan ada nilai. Yang mana? Ah uh, mesti dah tepung kan? Ah ha, tepung dia ada nisbah dan dia ada nilai. Jadi kamu guna maklumat tu, kamu buat ah uh, bahagian. Lima bahagian. Lima bahagian tepung. Sama dengan 480 gram. Guna kaedah unitari, kali kamu kena uh, cari satu bahagian. Satu bahagian. Satu bahagian sama dengan berapa gram? Ah satu bahagian sama dengan berapa gram? Lima nak jadi satu. Macam mana lima nak jadi satu ni? 5 nak jadi 1, kamu kena bahagi dengan 5. Jadi 480 juga kena bahagi dengan 5. Jadi 480 bahagi 5. 96. 96. Kurang. Satu bahagian sama dengan 96 gram. Okey, faham? Okey, seterusnya bila kamu dah dapat satu bahagian ataupun satu bahagian ni unitari. Kaedah unitari kena cari satu bahagian. Satu bahagian. Uni. Jadi, air ada berapa bahagian air? Air, dia ada tiga bahagian. Tiga bahagian. Ha, jadi, nak jadikan tiga bahagian, berapa nilai dia? Ha, satu nak jadi tiga. Macam mana satu nak jadi tiga? Satu nak jadi tiga, kamu kena darab tiga kan. Satu darab tiga, dapat tiga lah. Maka 96 gram juga kena darab tiga. Jadi 96 darab tiga. Dapat dua, lapan, lapan gram. Ha, jadi Air, bila kamu gunakan 480 gram tepung, kamu perlu gunakan air sebanyak 288 gram. Okey, dah. Sudah. Itu kaedah unitari. Faham? Kaedah unitari. Uni. Uni ni satu. Satu. Ha, sebab itulah kamu uh, cari satu bahagian sebab guna kaedah unitari unitari satu. Okey. Seterusnya kaedah yang kedua. Kita lihat kaedah kedua. Tepi sikit. Ini kaedah pertama. Kita guna kaedah kedua. Kaedah pendaraban silang. Okey. Kaedah pendaraban silang, cara penulisannya juga adalah sama. Sama. Okey. Uh, tepung dengan air. Tepung. Nisbah air. Uh, tepung. Lima bahagian. Air. Tiga bahagian. Okey, dan tepung berat dia 480 gram. Nanti buat warna lain, 480 gram. Air, tak tahu, tak tahu berapa gram. Jadi kamu letaklah apa-apa pun boleh ubah. Abjad A sampai Z letaklah contohlah Z. Ah Z. Hmm, kita nak darat silang. Uh, ni kamu buat. Uh, per lah. Buat per. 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 Ha, cikgu tulis balik. Cikgu tulis balik kat bawah ni. Ha, cikgu tulis. Kembali. 5. Per. Per. 480. Tak payah tulis. Unik. Sama dengan. 3 per C. Ah, tulis macam tu. Macam, maka macam mana nak cari nilai C? Hmm. Sama dengan ni kat tengah. Yang ni sebelah kiri. Yang ni sebelah kanan. Okay, Z ada di sebelah kanan. Dan sebelah kanan juga ada 3 aka macam mana kita nak cari nilai z nak pindah mana pindah 3 tetapi nak pindah 3 tak boleh sebab apa sebab ni adalah pecahan kamu kena pindah 3 adalah pengangka dan z adalah penyebut jadi kamu kena pindah penyebut dahulu z ni penyebut penyebut kamu pindah ke kiri ia adalah per per ni adalah bahagi bila pindah dia jadi darab. Jadi 5 per 480 darab Z. Sama dengan 3. Nah, sebelah kanan bila Z pindah ke kiri, sebelah kanan tinggal 3. Betul tak? Kemudian nak cari Z. Kamu pindahkan. 5, 5 per 480 ke kanan. Supaya Z jadi perkara rumus ataupun Z duduk seorang-seorang di sebelah kiri. Jadi apabila 5 per 480 pindah sebelah kiri jadi tinggal Z seorang-seorang. Sebelah kanan asalnya ada 3. Ini adalah darab. Bila darab pindah dia jadi bahagi. 3 bahagi. Kamu buat kurungan lah sebab dia pecahan. 5 per 480. Ha, macam tu. Kemudian, oh nampak rumit. Tak payah rumit-rumit, tekan calculator je. 3 bahagi kurungan, kena buat kurungan eh, bila tekan calculator. 5, 4, 4, 8, 0. So, kurungan. Sama dengan 2, 8, 8 gram. Jadi Z sama dengan 288 gram. Hmm, Okey, faham? Mudah je ni. Jawapan sama, cuma kaedah berlainan. Yang pertama guna kaedah unitari dan kaedah kedua guna kaedah pendaraban silang. Okey, faham? Mudah? Itu contoh sebelas. kita lihat contoh 12 hmm 44 hmm Contoh 12. Dalam satu projek membina bansal basikal murid di sebuah sekolah, nisbah wang yang didermakan oleh pengusaha kenting, syarikat buku jaya dan PIBG ialah 2 nisbah 6 nisbah 5. Jika PIBG menderma 900, berapakah wang yang diderma oleh pengusaha kenteng dan syarikat buku jaya. Okey. Contoh 12 saya buat kat sini. dia kata pengusaha kantin sekolah kantin kantin nisbah syarikat buku buku nisbah PIBG P ah ha, ni singkatan kantin K syarikat buku B PIBG P short form dia Ah ha, nisbahnya adalah 2 nisbah 6 nisbah 5. Ah ha, ini adalah nisbah ataupun bahagian. Jika PIBG menderma 900. PIBG derma 900. PIBG derma 900 RM 900 ha, Ini adalah nilai Aduh. Ini adalah ni Aish Ini adalah nilai. Kenapa nilai? Sebab dia bernilai. <laughs> Sebab dia RM ada unit. Hmm. Berapa wang yang diderma oleh Seskanting dan selikat buku. Kita label lah. Sini X berapa, Y berapa, RM. Okay, macam mana nak buat? Macam mana nak buat? Kita guna maklumat yang ada. Kenting, kedai buku atau PIBG. Yang mana ada nisbah dan ada nilai kalau kenteng dia ada nisbah tapi tidak ada tidak ada nilai. Dalam buku dia ada nisbah tidak ada nilai. Tetapi PIBG dia ada nisbah dia ada nilai. Nisbahnya 5, nilai dia 900. Jadi kamu guna maklumat yang ada di PIBG ni. kamu guna kaedah kaedah unitari. Kenapa unitari sebab sebab apa? Sebab 5 dia tak boleh jadi 6. Tak boleh kan? Tak boleh. Dan 5 juga tak boleh jadi 2. Tak boleh. Tak boleh nak guna kaedah. Uh, apa orang panggil? Hmm. Kaedah kadaran. Ha, uh, kita, kita tak boleh guna kaedah kadaran. Sebab 5 tak boleh jadi 6 dan 5 tak boleh jadi 2. Jadi kita nak tak nak kita guna kaedah unitari. Unitary. Kita tulis 5 5 bahagian sama dengan RM900. Guna kaedah unitari, kamu cari 1 bahagian. 1 bahagian, 5 nak jadi 1 kena bahagi 5, kan? Jadi, 900 ni juga kena bahagi 5. Jadi, 900 bahagi 5, berapa? 900 bahagi 5. 180. RM180. Satu bahagian sama dengan... RM180. Jadi, untuk kenting, kenting, kenting ada berapa bahagian kenting? Kenting dia ada dua bahagian. Jadi, satu ni nak jadi dua, kamu kena darab dua. Sebab kenting ada dua bahagian. Jadi, satu nak jadi dua, kamu kena darab dua. Jadi, 180 ni juga kena darab dua. Jadi 180 darab 2 dapat 360. Jadi kenting bayar 360. Okey, seterusnya. Kedai buku. Kedai buku berapa bahagian? Kedai buku enam bahagian. Letak kat bawah. Slide. Jadi satu ni kedai buku, kedai buku, buku. Kedai buku. Kedai buku ada enam bahagian, enam bahagian, enam bahagian. Jadi satu nak jadi enam, kamu kena darab enam. Jadi seratus lapan puluh juga kena darab dengan enam. Jadi seratus lapan puluh darab 6. Dapatlah 108.0 RM108.0. Jadi... Kalau PIBG menderma RM900, maka kedai buku dia menderma sebanyak Wah. Oh. Eh, apa kedai buku kenting. Menderma sebanyak RM360. Dan kedai buku, kedai buku ni, dia menderma sebanyak 6 bahagian bersamaan dengan RM108. Kosong. Ha, macam tu lah. Okey. Faham? Boleh? Mudahnya. Hmm. mudah je. Itu contoh 12. Hmm, kita lihat. Kita lihat last ni. Last, last. Contoh 13. Contoh 13. Seutas dawai dengan panjang 12 cm dibahagikan kepada tiga bahagian diberi bahawa PQ nisbah QR sama dengan 3 nisbah 2 dan RS sama dengan 2. Tentukan PQ nisbah QR nisbah RS. Macam mana buat ni? Hmm. Dia kata Panjang dawai 12 cm dibahagikan kepada tiga bahagian iaitu PQ, QR dengan RS. Diberi bahawa PQ nisbah QR sama dengan 3 nisbah 2 dan RS sama dengan 2 cm. Okey, tulis nisbah PQ nisbah QR sama dengan 3 nisbah 2. Okey, ini faham. RM hmm. RS 2 cm. Ohohoho. Okey, panjang dawai ni panjangnya adalah 12 cm daripada P kepada S. 12 cm. Kan? RS adalah 2 cm Jadi panjang P kepada R Adalah berapa cm Adalah Sebanyak 12 Kamu tolaklah 2 kan Jadi panjangnya PR adalah 10 cm Kan Betul kan Ada panjang semua 12 cm Tolak RS 2 cm Jadi PR adalah 10 cm jadi hmm 3 nisbah 2 ni ni adalah nisbah ni. Nisbah. Nilainya adalah 10 cm. Panjang P kepada R adalah 10 cm. Di mana PQ nisbahnya adalah 3 bahagian dan QR adalah 2 bahagian. Ha, faham? PQ 3 bahagian, QR 2 bahagian. Jadi jumlah nisbah tu adalah 3 tambah 2. Jadi 3 tambah 2 apa? 3 tambah 2 sama dengan 5. Jadi lima bahagian ataupun lima nisbah sama dengan nilainya adalah 10 cm. 10 cm. Kamu guna kaedah unitari. Kamu guna kaedah unitari. Kamu mencari Sekejap, uh, sekejap, saya confused Nah, itulah betul-betul Kamu guna kaedah unitari Kamu cari satu bahagian Satu bahagian Lima nak jadi satu, kamu kena bahagi lima Jadi sepuluh ni juga kamu kena bahagi lima sepuluh bagi lima sama dengan dua cm. Okey, faham? Dua cm. Satu bahagian sama dengan dua cm. Okey, seterusnya. Uh, dia kata. Anda. PQ nisbah QR adalah PQ ni 3 bahagian QR adalah 2 bahagian. Kan? Ha, 1 bahagian sama dengan 2 CM. Kan? Ha, jadi kalau 3 bahagian, kamu kena darab 3 jadi satu ni, satu bahagian ni nak jadi tiga bahagian. Kamu kena darab dengan tiga. Jadi dua ni juga kena darab tiga. Jadi tiga bahagian dua darab tiga sama dengan enam cm. Jadi, cikgu padam ni. Hmm. Jadi sini tiga bahagian Tiga bahagian cikgu tulis Tiga bahagian Sini dua bahagian ni Nisbah Tiga bahagian ni Nisbah cikgu tulis dengan pen merah uh, Panjang dia cikgu tulis Dengan pen hijau PQ 3 bahagian sama dengan 6 cm. Okey, seterusnya QR. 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 Berapa panjang QR? QR adalah eh uh, mana QR bawah sini. Ah, uh, QR adalah 2 bahagian. Eh uh, 2 bahagian. 2 bahagian. Itu dekat sinilah. dua ada yang biru dua bahagian satu nak jadi dua kamu kena darab dua jadi dua ni juga kena darab dua dua darab dua sama dengan empat cm cm. Jadi sini adalah 4. Eh, yang tulis dengan pen hijau. Dua bahagian ni sepanjang ni adalah 4 cm. Okey, faham? Okey, sekarang kita nak tulis nisbah dia. Nisbah dia. Oh, berat. Apa oh, jadi berat ni. Hmm. Nah, sekarang kita nak tulis nisbah dia. Nisbah ni. PQ nisbah QR nisbah RS PQ nisbah QR nisbah RS PQ berapa cm PQ 6 cm QR 4 cm RS 2 cm Nisbah ni dia macam pecahan kamu kena permudahkan dia 6, 4 dengan 2. Boleh kecilkan. Bahagi berapa? Haa ketiga-tiga ni boleh bahagi dengan 2. Bahagi 2. Bahagi 2, bahagi 2. 6 bahagi 2, 3. 4 bahagi 2, 2. 2 bahagi 2, 1. Haa bila kita nak tulis nisbah. Haa unit dia cm ni kita tak tulis lah. Haa kita tak tulis nisbah, kita tak tulis unit. Jadi PQ nisbah QR nisbah RS sama dengan 3 nisbah 2 nisbah 1. Dah, sudah. Okey, faham eh? Okey, buat latihan ni. Okay dah tu je hmm, Stop presenting Okay uh, Pembelajaran kita Pada minggu ni berakhir Di sini Satu topik empat Empat puluhan empat Latih diri 4.4B Jadi cikgu nak kamu siapkan uh, Latihan yang cikgu tandakan tadi Nanti cikgu akan post gambar uh, Senarai latihan yang perlu kamu siapkan uh, Kamu sambung Bahagian 4 ni kamu buat dalam buku matematik Satu jadi untuk pelajar-pelajar yang belum menghantar buku matematik. Eh, untuk bab empat ni kamu guna buku matematik tiga. Eh. Matematik tiga. Jadi untuk pelajar yang belum menghantar buku matematik satu dan matematik dua. Boleh berbuat demikian. Hantar buku matematik satu dan matematik dua. Di dalam kotak yang cikgu sediakan, cikgu dah tulis nama cikgu. Khairul Imran dan cikgu dah tulis matematik, cikgu dah tulis nama kelas. Kamu letak je kotak tu berwarna pink. Kamu letakkan di pondok pengawal. Okey. Uh, tu je. Jadi cikgu akhiri kelas kita dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, bye-bye. Stop recording.